pun tak ada masalah kritikal. Buat dia tak bagi ambil hadiah lah. Bencinya aku mati dengan tak bermaruah. Bencinya bermaruah. Anjing. Weh, PewDiePie. Aku ingat PewDiePie. Pandai ni. Itu penting aku. Ini kita kena sos dulu. Anjing ni. Pertama kali selalunya langgar mati. Ni hidup balik. Ni jadi dunia sekarang. Sekat pintu. Kita tu nanti balik. Tu sama. Buat deh. Aku nak bunuh game ni kalau tak dapat. Lor tu selalu. Inilah sebab aku tak jadi lagi siap kau. Laju aku main. Terima hati-hati ya. Wah, patah. Nilas. Ni memang betul-betul aku tak main lepas ni. Lari anjing, lari. Lari dengan penuh semangat. Anjing malam pulak memecah. Rindu Deepavali katakan. Nak foto rekod. Baik ni tu anjing. Malas aku nak main dah lepas ni. Aku tak boleh tengok. Tak boleh tengok. Batman tak takut. Batman cekung. Terlalu cekung. Aku benci ni. Itulah aku lepas aku nak keluar. Aku pandai berhati-hati lah.
Hai. Bye korang. Lagi pada Melayu Gamers. Saya Melayu Gamers. Nama sebenar saya Hazim. Kita akan bermain masa akan datang. Bye.